ni? Kunci pak peluang? La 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 la. Eh? Ini kunci siapa ya? Alamak, ini kunci pak beruang. Kesian pak beruang. Nanti tak boleh masuk rumah. Alamak, macam mana nak masuk ni? Tak apa. Jom kita pulangkan kunci pak beruang. Ha, Jojo tahu nak pergi rumah pak beruang. Jom ikut Jojo. Kawan-kawan nak ikut? Ya! Jom! Pak beruang, tunggu kami datang. Ada kunci, jumpa di jadi. Mula-mula kita lalu titi. Kawan-kawan, dengar tak? Bunyi apa tu ya? Bunyi air! Betul! Hai, nak pergi mana tu? Eh, tak. Kami nak pergi rumah pak beruang. Oh, jomlah ikut Tatak mandi dulu. Mandi? Jom! Yeay! Eh, Didi. Kita kena pulang ke kunci pak beruang lah. Eh, haalah. Tatak, lain kali lah kita mandi lagi ya. Didi nak pergi dulu. Okey. Bye. La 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 la. Ha, sekarang kita lalu Taman Cendawan. Wah, cantiknya. Didi, Nana, tengok ni. Wih. Wah, seronoknya. Belum pulangkan kunci pak beruang lagi. Haalah. Jom. Tengok, papan tanda. Ada dua jalan lah. Kawan-kawan, mana rumah pak beruang? Kiri ke kanan? Kiri, rumah pak Atan. Eh, silap. Kanan, rumah pak beruang. Betul tu. Jom jalan. Ha, tu pak beruang. Mesti dia tak boleh masuk rumah. Pak beruang! Pak beruang! Eh? Kami jumpa kunci pak beruang. Ha? Kunci? Yeay! Nasib baik jumpa kunci ni. Terima kasih semua. Bolehlah pak beruang masuk rumah, kan? Eh? Ini bukan kunci rumah. Ini kunci kereta baru pak beruang. Wah, kereta baru. Jom naik sama-sama. Seronoknya. Hurra, hurri. Kawan-kawan, masa untuk hurra, hurri. Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hurra, hurri. Kita belajar bersama-sama. La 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 la. Hurra, hurri. Kawan-kawan, hari ini kita pulangkan kunci pak beruang. Nak cari pak beruang, kita kena lalu sungai. Lalu Taman Cendawan. Seronoknya. Jumpa dua jalan. Dan berjaya pulangkan kunci pak beruang. Kalau jumpa barang tercicir, kita pulang kembali ya.